Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasih sekalian, syukur dan syabas kepada mereka yang berpuasa sunat hari ini, hari Khamis, dan berbetulan dengan bulan Syaban yang penuh dengan keberkatan. InsyaAllah kita cuba mengamalkan puasa sunat bulan Syaban ini. Mudah-mudahan menjadi latihan kepada kita menghadapi bulan Ramadan Al-Mubarak. Tuan-tuan yang saya kasih sekalian, kita semua inginkan sebuah keluarga yang bahagia. Dan kebahagiaan yang kita kecapi itu bukan saja dapat di dunia ini, tetapi kita dapat mengecapi kebahagiaan itu bersama dengan keluarga kita di akhirat nanti, iaitu di dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan yang saya kasih sekalian, Allah Subhanahu wa taala menyatakan di dalam Al-Quran Al-Karim, dalam surah At-Tur ayat 21, Allah Subhanahu wa taala menyatakan, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. وَالَّذِينَ آمَنُوا وَاتَّبَعَتْهُمْ ذُرِّيَّتُهُمْ بِإِيمَانٍ أَلْحَقْنَا بِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَمَا أَلَتْنَاهُمْ مِنْ عَمَلٍ مِّنْ شَيْءٍ. Yang bermaksud, dan orang-orang yang beriman dan anak cucu mereka yang mengikuti mereka dalam keimanan, kami hubungkan anak cucu mereka dengan mereka nanti, dan kami tiada mengurangi sedikit pun pahala amal mereka. Tentunya saya kasih sekalian, Al-Quran mengisyaratkan kita dan anak cucu kita yang beriman, yang tingkatan iman dan amalnya sama dengan kita, kelak akan kita dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam syurga berdasarkan kepada ayat ini, surah At-Tur ayat 21. Sebab itu Allah Subhanahu wa taala dalam ayat yang lain, surah Al-Insyiqaq ayat 9, Allah nyatakan, innahu kana fi ahlihi masrura, yang bermaksud dan dia akan kembali kepada kaumnya yang sama-sama beriman dengan gembira. Kita kembali ke syurga Allah Subhanahu wa taala bersama dengan keluarga kita yang beriman dengan penuh kegembiraan. Dalam tafsir Jalalain dan tafsir Wasit, Allah ditafsirkan tentang ayat ini bahawa dia akan kembali bersama dengan ahli keluarganya di dalam syurga Allah Subhanahu wa taala dengan perasaan gembira, disebabkan mereka dapat bertemu semula bersama-sama dan dinaungi dengan rahmat dan limpahan kurnia nikmat Allah Subhanahu wa taala yang tidak terkira di dalam syurga. Dan mereka sudah tentulah orang-orang yang beriman yang menerima buku amalan mereka dengan tangan kanan, kerana mereka adalah orang-orang yang bertakwa dan mematuhi segala perintah-perintah, segala titah perintah Allah Subhanahu wa taala. Tentu yang saya kasih sekalian, berbeza pula keadaannya dengan orang yang menerima buku amalannya dengan daripada belakang, min wara'i zahrih. Allah Subhanahu wa taala nyatakan, mereka ini hanya gembira bersama-sama dengan ahli keluarga mereka di dunia. Innahu kana fi ahlihi masrura. Perkataan masrura juga digunakan, tetapi masrura ataupun kegembiraan hanya di dunia sahaja. Ayat itu bermaksud sesungguhnya dia dahulu di dunia bergembira di kalangan kaumnya ataupun ahli keluarganya yang sama-sama kafir. Yang mana menurut tafsir Baghawi, sesungguhnya dia dahulu di dunia bergembira di kalangan kaumnya dengan mengikut hawa nafsu dan menurut kemahuan syahwatnya. Tentunya saya kasih sekalian, sebab itulah Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kita dalam surah Tahrim ayat 6. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nas wal hijarah عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Yang bermaksud, hai orang-orang yang beriman, peliharalah dirimu dan keluargamu dari api neraka, yang mana bahan bakarnya ialah manusia dan batu. Penjaganya malaikat-malaikat yang keras kasar layanannya, dan mereka tidak mendurhakai Allah terhadap apa yang diperintahkannya kepada mereka, dan selalu mengerjakan apa yang diperintahkan. Surah At-Tahrim ayat 6. Contohnya saya kasih sekalian, sebab itu kita nak pastikan keluarga kita ini adalah keluarga yang bahagia, yang mendapat kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Bagaimana kita nak jadikan keluarga kita sebagai keluarga yang bahagia di dunia dan di akhirat? Pertama sekali kita kena jaga akidah kita. Pastikan akidah kita dan ahli keluarga kita adalah akidah yang mantap. Mereka mempunyai keimanan dan keyakinan yang mantap kepada Allah Subhanahu wa taala, kepada hari kiamat dan rukun-rukun iman yang lain. Kerana dengan kepercayaan kepada Allah dan hari akhirat, mereka akan terdorong untuk melakukan perkara-perkara yang baik, perkara-perkara yang taat, iaitu mengikut segala titah perintah Allah Subhanahu wa taala. Mereka dapat menunaikan salat 5 waktu tanpa kita suruh, tanpa kita paksa. Tetapi dorongan iman mereka akan menjadikan mereka terus beramal, bersalat dan melakukan amal-amal saleh yang lain dalam kehidupan mereka. Yang kedua, jaga ibadat harian, terutama salat 5 waktu sehari semalam. Kerana salat ini dapat mencegah mereka daripada perkara-perkara keji dan mungkar. Dan ketiga, jaga mereka, jaga akhlak mereka, jaga akhlak kita. Jaga lidah kita, jaga mata kita, jaga tangan kita daripada menulis perkara-perkara yang tidak dibenarkan oleh syarak. Contohnya saya kasih sekalian. Sebab itu apabila keluarga ini ada nilai rahmah, ada belayan kasih sayang, bertimbang rasa dan tidak ada zalim menzalimi, kemudian ada komunikasi yang baik dan berkesan, dan nafkah yang diberikan oleh ahli ketua keluarganya kepada ahli keluarganya adalah nafkah yang mencukupi, pendidikan yang diberikan kepada anak-anak adalah pendidikan yang baik, maka keluarga itu adalah merupakan keluarga yang bahagia, dan kita harapkan kebahagiaan ini adalah kebahagiaan yang berpanjangan hinggalah ke syurga Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu bagi anak-anak, mereka mempunyai tanggungjawab, iaitu melakukan ketaatan dan berbuat baik kepada kedua ibu bapa, melaksanakan kewajipan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala, keluarga dan masyarakat, menjaga nama baik keluarga, dan mereka hendaklah bercita-cita dan sentiasa berusaha untuk menjadi anak yang saleh dan salehah. Contohnya saya kasih sekalian, mudah-mudahan kita semua dapat membina sebuah keluarga yang bahagia kita ketika hidup di dunia ini dengan memantapkan keimanan, ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kita kebahagiaan juga ketika di akhirat nanti insya-Allah. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.